Sekarang ini Budi berada di Red Carpet di FKL 2016. Malam ini kita akan menyaksikan pemenang-pemenang anugerah di FKL 2016 bersama dengan Budi sekarang ini, Syah Jezel dengan isterinya. Lama tak jumpa sebenarnya. Dah nampak tembam selepas juga suami. So kita nak tanya tentang career you. Apakah yang you rasa 2016 ini memberi satu makna bagi you selepas orang kata bergelar suami, dan mungkin you dah memandang satu masa depan yang ke depan, melupakan kisah-kisah silam you. So boleh kongsikan sedikit apa yang you akan buat 2016 ni? Okay. 2016 ni so far alhamdulillah, bila start a new year, start tahun baru ni, kami offer job pun alhamdulillah. Sekarang ni tengah baru habis Cinta Masa Manis, Slot Akasia, lepas tu sekarang ni tengah roll lagi bahagian klip-klip, so Azalia pula, tiga. So target for this 2016, sebab sekarang dah bergelar bapa kan, target 2016 saya ingat nak cari peluang untuk nak directing. Insyaallah jadi pengarah. Mungkin sebagai seorang isteri pastinya memberi support, sokongan yang padu dengan cara you nak support lebih kepada. I support dah ikut dia ke syuting. Selalu pergi syuting. Jadi manager. Ya, I ikut dia pergi syuting, then I uruskan baju dia. Then kita orang asal daripada model. Ya, yeah, I'm modeling. Then sekarang kita dah ada baby. Yeah, I'm not doing modeling. Okay. Yeah. So boleh ceritakan sedikit special korang berdua? Okay. Kita orang buat baju daripada Kudin Design, daripada Kudin, dan makeup daripada Risu Hairi. Selesa dengan pakai macam ni? Yes, of course. Alright. Sekian dulu temu bual Budi bersama dengan Syah Jezel dengan isteri beliau. So kepada anda, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel budi.com.